Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-puan ya, di pagi Jumaat yang penuh berkah ini insya-Allah. Dan pada pagi hari ini merupakan siri kita yang ke-27 tuan-puan ya, siri kita yang ke-27. Okey, baik. Jadi pada pagi ini ada Puan Maslina. Saya ucapkan ahlan wa sahlan kepada Puan Maslina. Ya. Kemudian ada Puan Syamsiah. Ya, ada Puan Syamsiah juga pada pagi ini. Kemudian ada Tuan Abdul Halim. Okey, kepada tuan-puan yang sudah masuk ke kelas kita, yang sudah berada di dalam Facebook kita, saya nak tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen, suara saya dengar ke tidak tuan-puan. Tuliskan dulu di ruangan komen, silakan. Suara saya jelas ke tak jelas tuan-puan, itu yang paling penting. Dengar ke tidak suaranya. Itu yang paling penting sekali. Silakan tuan-puan. Tuliskan dulu, silakan. Ya, jelas ke tak jelas, dengar ke tak dengar, silakan. Jelas ya? Boleh ya? Jelas tuan-puan ya? Okey, terbaik, mantap, luar biasa. Ahsan tu. Okey. Jelas ya? Okey, baik. Kalau suaranya jelas, maknanya semua okey, tiada masalah tuan-puan ya. Kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini ya, mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Okay, baik tuan-puan. Ramai ya, ada Puan Hamidah ya, kemudian ada Puan Normadiah, kemudian ada Mak Langjan, kemudian ada Puan Zainab. Okey, siapa lagi? Puan Nurziani. Okey, saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an fi ta'liminal yaum insyaallah ya. Okey, baik tuan-puan. Terima kasih banyak atas keikutsertaan tuan-puan pada pagi yang berbahagia ini. Okey, baik tuan-puan. Sekarang kita masuk kaedah terpilih yang baru, tajuk barulah ya pada pagi hari ini, sebab minggu lepas kita dah habiskan ada i'rab yang merubah huruf atau menukar huruf ya. Tak semua i'rab dalam bahasa Arab itu dengan merubah baris, tapi ada juga dengan menggunakan huruf-huruf tertentu. Okey, boleh tuan-puan ya? Itu yang kita bincang minggu lepas. Okey. Pagi ini kita masuk pada muka surat 55, kaedah terpilih 19. Ya, muka surat 55 tuan-puan, kaedah terpilih 19.
Yang mana kita hanya berbaki dalam 2 tajuk lagi. Dalam 2 tajuk lagi habislah semua. Tak terasa tuan-puan, dah habis dah kitab kita ni. Yang kitab kita ni banyaknya iaitu apa? Banyaknya adalah Qamus Kata Dasar Al-Quran. Ya. Qamus Kata Dasar Al-Quran ini sangat membantu untuk kita tuan-puan mengetahui perkataan apa saja yang kerap dijumpai di dalam Al-Quran. Ni ada dia senarai-senarainya kan. Untuk kaedah-kaedahnya cuma tinggal 2 tajuk lagi. Habis dah. Okey, baik. Okay, nanti dimaklumkan lagi bagaimana keterusannya tuan-puan, ya. Adakah okey semua atau macam mana, nanti kita bincang lagi, ya. Baik tuan-puan. Okey, sekarang kita masuk kaedah terpilih 19. Kaedah terpilih 19. Nah, kaedah terpilih 19 ini fokus pada perkataan di dalam bahasa Arab ataupun di dalam Al-Quran tuan-puan yang tidak punya kata dasar. Ya. Perkataan yang tidak punya kata dasar. Yang tidak punya kata dasar. Jadi ada tuan-puan di dalam bahasa Arab itu, dalam ayat-ayat Al-Quran itu, ada perkataan yang tak ada kata dasarnya. Jangan kita nak paksa cari dalam komus ayat-ayat, komus Al-Quran kita ini tuan-puan, komus dalam kitab kita ini, apa ya kata dasarnya, sampai bila-bila tuan-puan tak akan dapat. Sebab memang dia tak ada kata dasarnya. Itu yang mesti kita fahami. Okay, misalnya, ya, contoh misalnya perkataan masjid. Perkataan masjid. Masjid ini ada kata dasarnya. Perkataan masjid itu ada kata dasarnya. Kata dasarnya nanti, ya. Ini diambil dari perkataan sin, jim, dal. Dari sim, jim, dal inilah nanti didapatkan perkataan masjid. Maknanya perkataan masjid ada kata dasarnya. Tapi kalau tuan-puan cari misalnya fi tuan-puan, itu sampai bila-bila tuan-puan tak akan dapat kata dasarnya. Tak akan dapat. Ya, tak akan dapat. Kenapa? Sebab dia tak punya kata dasar. Okey, boleh tuan-puan, ya. Jadi itu yang mesti kita fahami dalam kaedah terpilih 19 ini. InsyaAllah tak mudah, senang saja. Kita hanya melihat saja perkataan apa saja yang tak punya kata dasar. Okey, boleh tuan-puan, ya. Tulis di ruangan komen, jelas ke tidak jelas. Tulis dulu di ruangan komen, silakan. Jelas ke tak jelas, silakan. Sila tulis di ruangan komen, jelas ke tak jelas. Jelas, ya? Okey, jadi ada kata yang boleh kita cari kata dasarnya dan boleh kita teka-teka maknanya. Tu. Tapi kalau ada beberapa perkataan yang memang tak dapatlah kita cari kata dasarnya. Okey, jelas, ya? InsyaAllah, ya. Mudah saja, tak susah tuan-puan. Mudah insyaAllah. Okey. Saya padam, ya? Okey, saya padam tuan-puan. Okey. Apa perkataan yang pertama yang tak ada kata dasarnya tuan-puan? Yang pertama adalah haraf ja. Ya, yang pertama adalah haraf ja. Haraf ja. Harfu jar. Okey, ya, haraf ja. Huruf jar. Huruf jar. Okey. Huruf jar ada banyak tuan-puan. Okey, dan sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan. Okey, ya, yang tuan-puan tahulah.
Haraf ja ini nanti di dalam ayat tuan-puan, dia akan menjadikan isim itu menjadi apa? Tulis di ruang komen. Yang tuan-puan tahulah. Haraf ja ini dia akan menjadikan isim yang berada selepasnya itu menjadi apa? Tulis di ruang komen. Yang tuan-puan ingatlah. Silakan. Silakan. Tulis, silakan. Sila. Apa dia? Okey. Dia akan menjadikan perkataan isim selepasnya itu majrur. Tu haraf ja tu. Ja, dia akan menjadikan isim selepasnya majrur. Majrur tu apa? Ya kalau baris asalnya baris bawah, kasrah. Okey, kasrah. Okey? Nah, dan haraf ja ini tuan-puan atau huruf ja ini dia tak ada kata dasar. Contoh misalnya min. Min banyak. Min. Ya, dalam surah Yasin ya, diambil dalam kitab ini dalam surah Yasin. Okey. Atau dalam surah-surah yang lain boleh juga. Okey ya. Wa min ayatihi. Wa min ayatihi. Atau apa lagi tuan-puan? Wa minan nasi. Wa minan nasi man yaqulu. Oke, ini contoh daripada ayat-ayat Al-Quran ya, wa min ayatihi wa minan nasi man yaqulu. Atau misalnya bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wa ja'alani minal mukramin. Oke ya, minal mukramin. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Wa min ayatihi. Oke ya. Wa min ayatihi. Nah, sekarang pertanyaan saya. Wa min ayatihi. Wa min ayatihi. Isim yang majrur yang berada selepas min itu perkataan mana? Tulis di ruang komen. Wa min ayatihi. Mana isim yang majrur yang berada selepas haraf ja itu? Tulis tuan-puan. Silakan. Silakan. Mana dia? Mana dia? Tulis di ruangan komen silakan. Mana? Okey. Puan Zahara, bukan ayatihi. Puan Zahara kurang tepat. Puan Bosirah kurang tepat. Bukan ayatihi. Bukan ayatihi. Ayati saja. Wa min ayati. Ini sudah perkataan yang lain. Itu yang perlu kita teliti, itu yang perlu kita lihat. Okey, boleh ya? Jadi ayatihi itu ada dua perkataan lah. Yang pertama ayati, satu lagi hi. Yang terkena efek daripada haraf jadu atau huruf jar itu tuan-puan ayati. Makanya dia baris bawah. Okey, boleh ya? Okey. Nah, di dalam Al-Quran nanti banyak akan tuan-puan jumpa perkataan macam ni. Mina ni. Wa minan nasi. Mina tu haraf ja juga. Asalnya min tu lah. Kenapa dibaca mina? Dalam ilmu tajwidnya apa tuan-puan? Bertemunya dua sukun. Bertemunya dua sukun tu tak boleh dibaca. Kerana tak boleh dibaca, ada alif sukun, lam sukun, nun sukun, mana boleh baca kan? Nah, maka diberi harokat. Diberi baris lah. Asalnya ni min.
Ini haraf jar juga. Mana perkataan yang majrur atau isim yang berbaris bawah selepasnya? Ini dia. Oke ya? Dan ini tak ada kata dasarnya. Oke, ini mudah tak susah insyaAllah. Ni waja'alani minal mukramin. Ada mim sini. Ada min. Minal mukramin. Ada min. Pertanyaan saya, mukramin ini tuan-puan. Mukramin. Waja'alani minal mukramin. Mukramin ini majrur ke tidak nih tuan-puan? Tulis di ruang komen. Nah, silakan. Minal mukramin ini majrur ke tidak nih? Coba tulis di ruang komen, silakan. Mukramin majrur ke tidak? Majrur. Tuan-puan kata dia majrur. Pertanyaan saya adalah tanda majrurnya apa? Tak ada pun baris bawah ujungnya. Kan itu masalah kita. Bagi yang tak ada tanda tak ada baris bawah di ujungnya. Tanda majrurnya apa tuan-puan? Tu dia. Tanda majrurnya itu adalah huruf ya itulah. Tanda majrurnya itu huruf ya itulah. Okey. Apa yang menyebabkan huruf ya itu menjadi tanda majrur? Apa yang menyebabkan huruf ya itu menjadi tanda majrur? Ini isim apa nih? Tulis di ruang komen. Silakan. Isim apa tu tuan-puan? Kenapa ya itu menjadi tanda majrur? Dia isim apa? Silakan. Tulis di ruang komen. Dia isim apa? Tu dia. Dia adalah jamak muzakkar salim. Kerana jamak muzakkar salim, dia i'rabnya itu dengan menggunakan huruf. Dia merubah huruf. Tu dia. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey tuan-puan ya? Okey, baik. Okey? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Sila. Tulis di ruang komen. Jelas ke tak jelas? Jelas insyaAllah ya. Boleh tuan-puan ya? Mantap ya? Okay. Mukramin menarik. Mukramin menarik. Okay. Jelas ya? Saya ambil lagi mukramin. Ya, sambil-sambil kita ulang kaji yang kita belajar sebelum ini tuan-puan. Sambil-sambil kita ulang kaji apa yang kita belajar sebelum ini. Mukramin. Mukramin. Ini kita dah bincang dalam ilmu nahu ibaratnya. Dia majrur. Kenapa majrur? Ada sebelumnya haraf jar. Minal mukramin. Ya, min. Ada min di sini. Al-mukramin ini, cuba kita cari terjemahannya. Maksudnya kita cuba memahami maksud mukramin itu apa. Sekarang tuan-puan tengok. Mukramin ini kan perkataan jamak muzakkar salim. Jamak muzakkar salim. Kalau jamak muzakkar salim tentu ada penambahan di hujungnya. Ini penambahannya kan. Kalau kita hapuskan, kita hilangkan, asalnya ini. Al-mukramu. Al-mukramu. Al-mukram. Mukram itu ikut wazannya apa tuan-puan? Muf'al. Apa? Muf'al. Sekarang tuan-puan tengok, fokus. Ini pertanyaan saya mudah saja tuan-puan. Al-mukramu ini tuan-puan. Al-mukramu. Itu isim fa'il, isim maf'ul. Tulis di ruang komen. Itu saja pertanyaan saya.
Al-mukramu itu isim fa'il ke isim maf'ul? Tulis di ruangan komen. Tulis di ruangan komen silakan. Isim fa'il ke isim maf'ul nih? Mukram. Al-mukram. Isim fa'il, isim maf'ul. Itu yang penting bagi kita mengetahuinya. Isim fa'il, isim maf'ul. Isim maf'ul. Ya, isim maf'ul. Dah. Kenapa isim maf'ul? Tengok baris 2 terakhirnya. Baris 2 terakhirnya baris atas. Kalau baris 2 terakhirnya baris atas, isim maf'ul lah. Oke ya? Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Kalau dia isim maf'ul, terjemahannya orang-orang yang memuliakan ke atau orang-orang yang dimuliakan? Tulis. Memberikan efek kepada kita mendapatkan terjemahan. Orang-orang yang memuliakan atau orang-orang yang dimuliakan. Silakan. Tulis silakan. Sila. Yang dimuliakan atau memuliakan. Tu sebab dia isim maf'ul, maka terjemahannya orang-orang yang dimuliakan. Dari mana kita dapat terjemahannya orang-orang yang dimuliakan tu? Sebab di sini perkataannya adalah jamak. Jamaknya muzakkar salim. Wa ja'alani minal mukramin, dan jadikanlah aku di antara orang-orang yang dimuliakan. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke tuan-puan ya? Dah. Yang paling penting apa tadi? Yang paling penting adalah min tak ada kata dasar. Sementara al-mukramin ini ada kata dasar. Nah, pertanyaan saya seterusnya. Kalau kita cari kata dasar ini, tuan-tuan. Kalau kita cari di kamus kata dasar Al-Quran, di huruf apa ini? 3 hurufnya. Cuba tulis di ruang komen. Apa hurufnya? 3 hurufnya. Saya nak tanya kepada tuan-tuan. Tadi saya dah bagi clue. Orang-orang yang dimuliakan. Maknanya, kata dasarnya 3 hurufnya apa? Kalau tuan-tuan nak tengok di kamus kata dasar Al-Quran kita. Apa 3 hurufnya? Apa 3 hurufnya? Tu dia. Apa 3 hurufnya tuan-tuan? Ya, nanti tuan-puan cari tahu di kaf, ra, mim. 3 hurufnya kaf, ra, dan juga mim. Pasti nanti tuan-puan akan jumpa mukram ini. Al-mukramun, al-mukramin. Kalaupun tak jumpa, tuan-puan sudah tahu maknanya apa. Maksudnya tuan-puan dah tahu ini isim maf'ul kan? Cari tahu asal fi'ilnya apa. Boleh ya? Oke. Mantap. Kita teruskan. Oke. Haraf ja ada banyak ya. Yang pertama ada min tadi. Oke. Min. Min. Jadi min tak ada kata dasar. Kemudian ala. Ala. Ni banyak tuan-puan. Simpelnya ini yang selalu kita gunakan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Perkataan ala, kalau disambungkan dengan perkataan yang lain, contohnya ini akan selalu tuan-puan jumpa macam ni dalam ayat-ayat Al-Quran. Ini asalnya ala lah. Kerana dia bersambung dengan yang lain, ini jadinya alai ini. Asalnya ala. Ala termasuk haraf ja. Termasuk huruf ja yang akan menyebabkan isim selepasnya itu majrur. Nah, sekarang pertanyaan saya, kum. Kum tuan-puan. Kum tuan-puan. Saya tanya kepada tuan-puan.
Adakah kum ini tuan-puan majrur? Tanda majrurnya apa? Adakah kum ini majrur? Tanda majrurnya apa? Tulis di ruang komen. Adakah dia berbaris bawah? Adakah dia majrur? Tanda majrurnya apa? Ini simple, perkara-perkara yang simple sebenarnya. Apa? Adakah dia majrur tuan-puan? Tanda janya apa? Apa? Ini tidak majrur. Tidak ada tanda-tanda janya itu tak ada. Kenapa ini tidak majrur? Kita tak boleh sebut dia majrur. Kita sebut dia mabni. Mabni. Tak ada tanda ja baris mati, tak ada. Tanda majrur tu baris mati tak ada. Dia mabni. Okey ya. Tapi kerana dia berada selepas haraf ja, maka dia diletakkan atau diberi kedudukan. Itu bukan majrur. Ni tak disebut dengan majrur lah nama dalam bahasa Arabnya, tapi mabni. Okey, boleh tuan-puan ya? Makanya tuan-puan tak akan jumpa tanda-tanda jarnya. Tanda majrurnya dia tak baris bawah, tak ada huruf menunjukkan huruf ja lah. Maksudnya tanda-tanda janya lah. Okay. Boleh tuan-puan ya? InsyaAllah ya. Okay. Baik. Okay. Boleh ya? Jelas ya? Okay. Tak susah mana tuan-puan. Okay. Itu ala. Kemudian ila. Ya, ila. Ila juga haraf ja, dia tak ada kata dasarnya. Okay, baik. Misalnya misalnya kita ambil tuan-puan, fi mahalli majrur. Bukan fi mahalli majrur istilahnya Puan Radin Tumina, tapi fi mahalli jar. Fi mahalli jar lah dalam bahasa Arab. Ini ni fi mahalli jar. Okey. Misalnya salim, ya, salim ila abika. Salim ila abika. Ada ila di sini. Okey? Nah, ila ni kan haraf ja ni kan. Okay. Abika. Saya tanya terus kepada tuan-puan, tanda jarnya apa? Tanda dia majrur apa? Salim ila abika. Tulis di ruangan komen sini. Tanda jarnya apa? Tanda majrurnya apa? Silakan tuan-puan. Apa? Tu dia. Ada ya di sini. Abika. Bukan abuka, bukan abaka, tapi abika. Ada ya di sini. Itulah tanda majrurnya. Kenapa boleh macam tu Ustaz? Sebab dia adalah isim asmaul khamsah. Itu nanti. Ya. Yang penting tuan-puan nampak tanda majrurnya ialah dengan huruf ya tu. Okey, boleh ya? Tak ada masalah ya. Ni mudah saja tuan-puan, tak susah. Okay. Tak susah, insya-Allah. Okey. Boleh ya? Insya-Allah ya. Okey, baik. Okey. Min, ala, ila tak ada kata dasar. Jangan cari kata dasarnya. Okay. Saya padam tuan-puan ya. Tak susah mana insya-Allah. Okey, kemudian ada B. Kayak B. B. B.
Untuk terjemahan, tuan-puan boleh tengok dalam kitab dia memberikan banyak terjemahan lah. Ya, haraf-haraf jani kan banyak terjemahan. Okey. Okey. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Fabashirhu bimaghfiratin, ya, bimaghfirah. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Wa ajrin karim. Fabashirhu bimaghfiratin. Okay. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Nah, sekarang tuan-puan tulis di ruangan komen. Fabashirhu bimaghfiratin. Mana perkataan yang majrur yang disebabkan haraf ja? Tulis tuan. Silakan. Sila tulis di ruangan komen, silakan. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Oke, tulis tuan-puan, silakan. Oke. Oke, fabashirhu bimaghfiratin. Oke, baik. Boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Oke, boleh? Oke, maghfiratin. Ini dia. Maghfirah. Oke, maghfiratin. Kenapa maghfiratin? Ya, sebab ada B di sini. Oke ya, sebab ada B di sini. Oke. Boleh tuan-puan ya? Oke, tak susah mana tuan-puan? Oke, fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Boleh ya, insyaallah ya. Oke, kita teruskan. B, kemudian ada li. Li. Oke ya, baik. Li. Baik, fokus tuan-puan. Li. Okay. Nah, misalnya Allahumma ghfir. Ini baca doa lah. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Lil muslimin. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Wal muslimat. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Oke ya, boleh tuan-puan ya. Nah, kenapa ini al-muslimina ini tuan-puan dia tak dibaca al-muslimuna? Allahumma ighfir lil muslimuna wal muslimat. Kenapa lil muslimina? Tuliskan. Silakan. Okey. Puan Suhaizan nanti saya jawab Puan Suhaizan ya. Okey, baik. Kita jawab dulu yang ini. Sila tulis tuan-puan, sila. Kenapa tak al-muslimuna? Kenapa al-muslimina? Tu dia. Simple saja tuan-puan. Alasan-alasannya simple saja sebenarnya. Kenapa? Ya sebab ada li itulah. Kerana ada li, maka apa tuan-puan? Maka dia wajib majrur. Al-muslim itu, al-muslimina itu dia majrur. Tanda majrurnya apa? Tanda majrurnya adalah ya. Kenapa? Sebab jamak muzakkar salim.
Okey, boleh ya? Makanya dia dibaca al-muslimina. Al-muslimati wal muslimat. Ini juga majrur. Apa yang menyebabkan dia majrur? Tulis tu. Silakan. Ini juga majrur. Apa yang menyebabkan dia majrur? Tulis di ruangan komen, silakan. Silakan. Ini majrur sebab ada haraf ja. Li kan, tak ada kata dasarnya. Sementara al-muslimat ini kenapa pula dia majrur? Silakan tuan-puan. Jawab. Kenapa pula dia majrur? Kenapa? Sebab dia ada wa di sini. Wa tu haraf ataf. Dia haraf ataf. Makanya al-musliman itu dia disamakan dengan ini. Mengikut dia. Mengikut. Okey, boleh ya? Ada dalam kitab itu disebutkan ada perkataan-perkataan yang i'rabnya mengikut perkataan yang lain. Ini contoh. Kenapa dia mengikut? Sebab ada huruf wa di sini. Wadan. Okey, boleh ya? Okey. Dan sama juga yang ini, yang di atas ini, yang ditanyakan tadi. Kenapa ajrin ini juga dibaca majrur? Sebab haraf jaga? Tidak. Sebab ini. Ada wa di sini. Maka ajrin ini mengikut ini. Maghfirah. Okey, boleh ya? InsyaAllah ya. Tak susah man. Yang penting tuan-puan nampak. Yang penting tuan-puan nampak kenapa dia majrur. Okey, tanda jarnya apa, tanda majrurnya apa, dan apa tuan-puan? Dan tuan-puan melihat apa? Bahawasanya haraf ja di sini memanglah perkataan yang tak ada kata dasar lah. Mana ada kata dasar? Okey, boleh ya? InsyaAllah ya. Okey. Tulis di ruangan komen setakat ini tuan-puan faham ke tidak? Sila. Okey, boleh ya? InsyaAllah ya. Faham tuan-puan ya? Faham? Boleh ya? Okey, baik. Kita pergi yang seterusnya ya. Haraf ja kita tinggalkan boleh? Sebab dia haraf ja tu itu saja kuncinya. Dia tak ada kata dasar. Dia akan menyebabkan isim selepasnya majrur lah. Faham ya? Okey, nanti tuan-puan boleh baca kitabnya insya-Allah. Di dalam kitab ada tu muka surat 56. Saya padam ya, haraf ja selesai. Okey, haraf ja selesai. Okey, nah yang kedua perkataan rujukan. Perkataan rujukan. Perkataan rujukan. Okey, boleh tuan-puan ya? Nah, ini lebih kepada dhamir. Perkataan rujukan ini lebih kepada dhamir. Okey? Nah, misalnya tuan-puan tengok. Ana tu apa tuan-puan? Ana tu aku. Okey? Nanti akan ada ya mati juga ana. Ada tu hujungnya juga ana. Ada ya mati tuan-puan. Itu ana tu, aku. Ada tu di hujungnya, itu juga aku. Okey? Boleh tuan-puan ya? Tuan-puan tengok contohnya. Misalnya, inna salati. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Doa iftitah kita. Inna salati. Tuan tengok inna salati.
Ini ada ti di sini. Solat. Solat tu solat lah. Okey? Solat siapa? Solat aku. Inna solati, sesungguhnya solatku. Okey ya, baik. Tuan tengok. Ada ya mati di sini. Itulah aku tu. Itu dalam bahasa Arab disebut ya mutakallim. Okey? Ni dia. Menunjukkan aku. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ada ya mati tu. Okay. Itu apa namanya? Perkataan rujukan. Ini tak ada kata dasar. Okay? Tak ada kata dasar tuan-puan. Nah, boleh ya? Okay. Contoh lain lagi. Misalnya kita ambil tuan-puan. Misalnya ialah kita ambil dalam surah Al-Quran. Inni amantu. Inni amantu. Inni amantu. Ini asalnya ini. Inna, satu lagi ya mati. Sesungguhnya engkau ke, sesungguhnya kami ke, sesungguhnya aku. Tulis di ruangan komen. Ini sesungguhnya apa? Tulis di ruang komen. Silakan tuan-puan. Silakan. Tulis. Sesungguhnya apa? Sesungguhnya aku tu lah. Dari mana dapat sesungguhnya aku tu? Tu ada ya mati tu. Okey. Boleh tuan-puan ya? Okey ya? Okey, baik. Sesungguhnya aku. Okey. Amantu. Ni tengok juga. Amantu. Dia beriman ke? Engkau beriman ke? Atau aku beriman ke? Atau dia beriman? Tulis di ruang komen. Sila. Jawab tuan-puan. Amantu. Tulis di ruang komen. Silakan. Boleh? Apa dia? Nah, aku beriman. Dari mana kita tahu aku beriman ni itu? Tanda akunya mana? Cuba jawab tuan-puan. Tanda akunya mana? Sila. Tanda aku yang beriman tu mana? Tulis di ruangan komen. Sila. Sila. Tulis di ruangan komen. Sila. Apa dia? Tu lah. Tu. Okay, boleh tuan-puan ya? Dah insyaAllah boleh ya. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Saya padam yang ini ya. Saya padam yang atas boleh tuan-puan ya. Saya padam yang ini. Nah, apa yang bezakan antara ya mati dengan tu? Apa yang membezakannya? Dah, sekarang tuan-puan tengok, fokus, ambil perhatian. Tu itu adalah dhamir yang bersambung pasti dengan fi'il madi. Pasti akan tuan-puan dapatkan kalau dhamir tu itu pasti itu bersambung dengan fi'il madi. Dan di dalam ayat dia akan menjadikan fa'il. Ini dhamir fa'il nih. Pelakunya. Pasti pelakunya 100%, tak ada keraguan lagi. Pasti. Bukan pada fi'il mudhari', tak ada fi'il mudhari' ini, fi'il amar pun tak ada, hanya pada fi'il madi saja. Sementara ya mati ini boleh bersambung, ini bersambung dengan isim. Bersambung dengan isim.
Misalnya contoh misalnya tuan-puan, zaujah. Ya, zaujatun. Zaujah itu pasangan atau istri lah. Istri. Zaujatun is istri. Kalau kita nak buat istri aku, bini aku, tambahkan saja ya mati di hujung. Maka jadinya apa? Tulis di ruang. Sila tuan. Kalau zaujatun istri, bini. Kalau istri aku, bini aku, apa jadinya? Apa jadinya? Tulis tuan-puan silakan. Silakan. Tulis silakan tuan-puan. Apa jadinya? Tu. Mudhafun ilaih. Iya Puan Anissa, betul. Puan Halimah, zauji itu suami aku. Kalau bini aku, tambahkan saja ya mati. Jadilah dia zaujati. Tu dia. Zaujati. Bini aku. Okay, boleh ya? Dah. Nampak bezanya ya antara ya mati dengan tu itu. Dah, sekarang tuan-puan tengok, ada lagi perkara yang saya nak tunjukkan kepada tuan-puan. Boleh tak ya mati ini bersamaan dengan fa'al? Boleh. Ya mati itu nanti tuan-puan akan jumpa, nanti dia akan bersamaan dengan fa'al. Waja'alani, contoh. Waja'alani. Okey? Ini fa'al ni. Ja'ala tu fa'al. Tuan-puan tengok. Ja'ala fa'al. Ada juga yang mati di sini. Yang terjemahannya aku. Aku, terjemahannya aku. Ada dia dengan fa'al. Cuma ketika dia bersambung dengan fa'al, berdekat dengan fa'al, akan dipisahkan oleh nun wiqayah. Akan dipisahkan oleh huruf nun. Ini dia. Ini asal muasalnya tu. Waja'alani. Dari mana datang nun tu Ustaz? Sebab nun itu memisahkan dhamir dengan fa'il. Dhamir ini nih. Dia sebab kalau bersambung dengan fa'il tak boleh, sebab dia mesti dipisahkan. Tu dia. Ada pemisah. Bukan muhrim. Ada pemisahnya. Okey, boleh tuan-puan ya? Dan kebanyakan kalau dhamir ya ini bertemu dengan fa'il, dipisahkan oleh nun wiqayah ini, dia jadi maf'ulun bih. Maf'ul. Waja'alani, dan jadikanlah aku. Waja'alani. Okey? Maf'ulun bih. Dan jadikanlah. Dan dia menjadikan aku. Waja'alani. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey. Setakat ini tulis di ruangan komen tuan-puan. Jelas ke tidak? Silakan. Boleh tuan-puan ya? Itu beza tu dengan ya mati. Sama-sama terjemahnya aku kan, cuma bezanya itu. Ini kepada fa'il madi dan pasti jadi fa'il. Sementara ini kepada isim. Sambungannya kepada isim. InsyaAllah tuan-puan ya, boleh ya? Okey. Boleh? Jelas ya? Okey, mantap, terbaik. Itu ana. Itu ana. Saya padam ya. Padam tu. Okey, itu itu ana. Okey, nahnu lagi. Nahnu. Nahnu ya simbolnya nah. Nah. Ada dua na-nya. Na. Okay.
kami atau kita. Okay, boleh tuan-puan ya? Baik. Ini banyak nih dalam Al-Quran kita jumpai na ini. Okay, misalnya misalnya ialah Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Rabbus samawati wal ard. Okey, fokusnya pada Rabbuna saja. Okey, Rabbuna tuan-puan, itu asalnya Rabbu plus na lah. Makanya Rabbuna lah. Okey? Nah. Okey ya. Nah, satu lagi misalnya inna anzalna. Anzalna. Inna anzalna. Inna anzalna. Okey, sekarang tuan-puan tengok, fokus tuan-puannya, perhati betul-betul. Nah, kalau Rabbuna menggunakan na ini, terjemahannya kami kan? Ini juga kami. Apa bezanya? Bezanya hanya kalau ini dia bersambung dengan isim. Nah, dia bersambung dengan isim. Rabbuna, Tuhan kami. Sementara ini bersambung dengan fa'il. Dan fa'ilnya juga fa'il madi. Fa'ilnya juga fa'il madi. Oke, boleh tuan-puan ya? Nah, kalau na bersambungnya dengan fa'il madi, ada pada fa'il madi, ada na di belakangnya, maka automatik dia jadi apa tuan-puan? Tulis di ruang komen, silakan. Silakan. Jawab silakan. Maka automatik jadi apa tuan-puan? Tulis di ruangan komen, silakan. Automatik jadi apa dia? Ya. Puan Nurmadia, dari mana pula jadi maf'ulun bihnya? Dari mana pula datang maf'ulun bih? Okey. Jadi apa? Nah, dia jadi fa'il. Dia jadi fa'il. Dia jadi fa'il. Anzalna, kami menurunkan. Dia jadi fa'il. Oke, boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Apa beza dengan ini? Waja'alana. Waja'alana. Kalau ini anzalna. Waja'alana. Ini asalnya ja'ala. Ja'ala plus na. Apa bezanya? Anzalna, ja'alana. Apa bezanya tuan-puan? Tulis di ruang komen. Dapat tak tuan-puan bezakan? Jelas bezanya nih. Puan Nurmadia, boleh jawab Puan Nurmadia? Ja'alana dengan anzalna. Apa bezanya? Apa bezanya? Simple saja. Saya hanya nak tengok kan, bukan kedudukannya. Bezanya apa di sini? Bezanya yang satu mati. Anzal. Okey kan? Ini tak ada yang mati. Tak ada yang sukun. Nah, beza kan? Waja'alana.
anzalna. Kalau ini ada sukun. Nah, kalau tak ada sukun tuan-puan jumpa pada fi'il madi. Ini kan tak ada sukun nih. Bersih. Sebelum na itu tak mati, maka na ini jadi maf'ul. Sesuai yang tuan-puan jawab lah. Iya kan? Dia kan bersih kan? Ada harokat semua kan? Ja'ala na. Kalau ini tak anzalna. Kalau ini terjemahannya, dia menjadikan kami. Ja'alana, dia menjadikan kami. Kalau ja'alna, apa terjemahannya? Tulis di ruang komen. Kalau ja'alana, dia menjadikan kami. Kalau ja'alna, apa terjemahannya? Tulis di ruang komen. Silakan tuan-puan. Sila. Tulis silakan. Apa dia? Apa dia tuan-puan? Boleh? Silakan. Tu dia. Kalau ja'alana, dia menjadikan kami. Kalau ja'alna, kami jadikan. Okey? Kami jadikan. Alhamdulillah. Kami jadi. Alhamdulillah. Nampak tu tuan-puan? Betapa pentingnya kalau kita teliti kan? Okey. Alhamdulillah. Jadi, na boleh bersambung dengan isim Rabbuna, boleh juga bersambung dengan fa'il ja'alana. Okey? Nah, kalau ini memang dia jadi fa'il lah, automatik dia jadi fa'il, 100% jadi fa'il. Kalau ini jadi maf'ulun bi. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey tuan-puan ya? Dah. Dan mesti tuan-puan faham, ya kalau na itu ya kami lah. Kalau tu akulah. Kalau ia mati di belakang, akulah. Tu dia. Dan ini tak ada kata dasar. Jangan cari kata dasarnya apa. Okey. Boleh tuan-puan ya? Okey, dah. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tak faham? Sila. Tulis dulu. Okay. Boleh ya? InsyaAllah ya? Okay. Faham tuan-puan? Faham? InsyaAllah ya. Okey, baik ya. Okey, jadi pada pagi hari ini apa namanya? Kita cukupkan sampai di sini dulu tuan-puan berkenaan dengan perkataan-perkataan yang tak ada kata dasar. Sebenarnya tak susah mana, mudah saja. Yang penting tuan-puan rajin-rajin ulang kaji ya. Kemudian rajin-rajin tuan-puan tengok di dalam ayat-ayat Al-Quran. Dia tak susah. Sebab kelas kita dah nak habis, jadi tak susah lah. Di awal-awal dulu ya agak berat sikit, insyaAllah ya. Sekarang kerana sudah di hujung-hujung kelas, ya kita buatlah pengulangan-pengulangan kan, apa yang patut diulang, insyaAllah. Okay tuan-puan, sampai di sini dulu kelas kita pada pagi ini. InsyaAllah kita akan teruskan lagi minggu hadapan. Dan kita akan habiskan perkataan-perkataan yang tak ada kata dasarnya di dalam bahasa Arab, insyaAllah ya. Jazakumullahu khairan kathiran. Semoga bermanfaat apa yang kita belajar pada pagi hari ini untuk tuan-puan semua. Dan tuan-puan lebih melihat lagi bagaimana bahasa Arab itu sebenarnya. Bagaimana kita melihat tuan-puan perkataan-perkataan yang menarik di dalam Al-Quran, insya-Allah. Ya, kita jumpa lagi pertemuan seterusnya tuan-puan. Dan saya mohon maaf kalau ada kekeliruan, kesalahan, menyinggung hati perasaan tuan-puan, mohon dimaafkan ya. Kita tutup kelas kita pada pagi ini dengan bacaan Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian doa kafaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuan-puan terbaik, mantap.
Kita jumpa lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi tuh.